Tiene. Ay. No. Uy, el hilo. No. Uy, está pico, ¿eh? No, de vara. No, ¿qué te dice? Quito. Cuma je om. Mai betul. Betul. Yuk kita turun. Kurang menit kalau lagi kamu. Dah. Buku dah menit. 3 menit. Saka? Napa mantap. Tu nak ke tu? Malin kopi ke tu ke pura-pura tak malin ke? Shit lah. Ni punya. Kamu mesti pura-pura kita. Sing wajan. Apa jenis kopinya? Arabica. Dah segitu aja ya guys. See you.